guys, lanjutan. Lemak. Lemak lagi guys, tapi Zafran bisa nih guys. Minum air dulu guys. Jangan sampai sana guys, sudah ke sekolah gitu. Itulah ada cik, ada cikgu dengan tu. Tu mak Cina, mak Melayu. Zafran dah muncul. Eh, ampun, ampun, ampun. Ya, view kena meter away. Kamu nengi. Dia kena meter away. Pomok muka. Anak. Tangkap oi. Ini cuma memukul kawan. Okey, sorry, sorry. Sorry. Ah, kata oleh kau. Cak, cak, friend. Best friend. Ah. Jauh sangat guys. Ni lagu anak nak beli umur. Negara ni. Dapat ni. Saya langsung pekalutan. Kita sambung nanti.